النبي الأمين نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. Bahagian hamba dari nama Allah Al-Halim sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Apa yang dapat kita pelajari daripada nama Allah Subhanahu Wa Taala Al-Halim sebagai hamba Allah. Al-Halim mempunyai makna yang serupa ataupun hampir serupa dengan As-Sabur, iaitu Tuhan yang Maha Penyantun ataupun yang Maha Penyabar. Dalam erti dia tidak cepat membalas hamba-hambanya. Sebaliknya dia memberi tangguhan, membuka pintu taubat pada mereka dan memberi ruang keampunan dan juga ruang permohonan maaf ataupun keampunan untuk mereka. Jadi daripada nama ini, kata pengarang kitab kita ini, kita bersikap santun terhadap orang yang berbuat jahat kepada dirinya. Mana seseorang hamba Allah itu hendaklah bersikap santun terhadap orang yang berbuat jahat kepada dirinya. Sebagaimana Rasulullah SAW yang semakin bertambah kesantunannya setiap kali diperlakukan tidak baik oleh orang jahil. Nabi tidak membalas cercaan mereka, Nabi tidak berdendam dengan mereka. Jadi sahabat-sahabat yang dahulunya sebagai contohnya Khalid bin Al-Walid, Amr bin Al-As, mereka ini adalah sahabat-sahabat yang lewat memeluk Islam, dan ketika perang Badar, ketika perang Uhud, perang Ahzab, mereka masih berada dalam kelompok musyrikin. Tetapi apabila mereka memeluk Islam, Nabi SAW melupai semua yang pernah mereka lakukan, perlibatan-perlibatan mereka sebelum memeluk Islam. Walaupun sebagai contohnya Hamzah yang dibunuh dalam ketika perang Uhud oleh Wahsy Islam, kemudian orang yang mengupah Wahsy iaitu Hindun pemeluk Islam. Tapi Nabi SAW tidak mengungkit lagi kisah-kisah lama. Sebaliknya, baginda SAW memaafkan. Karena al-Islam yajubu ma qablahu. Islam menghapuskan dosa-dosa yang lalu. Tetapi jika kehormatan Allah dilanggar atau dianiayai, atau jika ummah dan hak-hak umumnya diserang, maka pada saat itulah tidak diperlukan lagi kesantunan. Maknanya mesti bertegas. Mesti bertegas kepada orang-orang yang menyerang agama Allah, ataupun orang-orang yang mencerca, yang masih maknanya tegas. Tidak semestinya kita perlu berkasar. Ada ketikanya kita menghadapi dengan hikmah. Sebab itu dalam Quran sendiri pun kita perhatikan Allah SWT tidak mengizinkan Nabi SAW untuk membalas cercaan mereka dengan cercaan yang serupa. Khusus dalam medan perang, kalau kita terlibat dalam medan perang, maka pada ketika itu kita perlu membunuh musuh, maka kita mesti mengambil langkah membunuh musuh. Tapi dalam kebanyakan keadaan, kita sebagai seorang Muslim, maka fokus kita atau yang mesti menjadi keutamaan kita itu adalah dakwah. Sehinggalah kita, kalau kita perlu untuk membela Islam, maka pada ketika itu kita memberi fokus pada jihad qital sebagai contoh, membunuh musuh, kerana kita berada di medan perang. Tapi berada di selain daripada medan perang, maka jihad kita itu adalah jihadul dakwah ataupun jihadul ta'lim, jihadul tarbiyah dan sebagainya. Itu memerlukan perilaku yang berbeza ketika mana kita berada di medan perang. Bahagian hamba dari nama Allah Al-Halim sangat jelas.
Kerana kesantunan termasuk sifat hamba yang baik. Penyabar, sifat tidak mudah marah, sifat um, bertoleransi dan sebagainya, itu semua termasuk dalam al-akhlaq al-mahmudah. Sehingga hal ini tidak memerlukan penjelasan yang panjang lebar. Jadi kata pengarang kitab kita ini tak perlu untuk diuraikan lebih lanjut. Kemudian bahagian hamba dari nama Allah Asy-Syakur. Asy-Syakur iaitu Tuhan yang maha berterima kasih. Berterima kasih. Konsep terima kasih ini adalah kita membalas budi orang lain dengan balasan yang serupa ataupun dengan balasan yang lebih baik. Jadi tidak adalah yang mampu membalas yang lebih baik melebihi Allah Ta'ala. Di mana setiap kebaikan hamba akan digandakan 10, 700 dan juga gandaan-gandaan yang lebih luas, lebih besar lagi. Mensyukuri orang yang berbuat baik kepadanya. Ini bila kita belajar daripada nama Allah Ta'ala ini, maka apa yang perlu kita buat? Iaitu kata dia mensyukuri, kata pengarang kitab kita ini, mensyukuri orang yang buat baik kepadanya. Mana seorang hamba Allah itu, seorang Muslim itu mesti sentiasa mensyukuri, berterima kasih, menghargai pada orang yang buat baik kepada dia. Dan bersyukur kepada Allah atas segala keadaan. Dengan perkataan, mana mensyukuri dan juga bersyukur ini, berterima kasih ini merangkumi perkataan, perbuatan dan keadaan. Maknanya reaksi tubuh kita dan sebagainya, situasi kita itu menggambarkan bahawa kita ini adalah orang yang sentiasa berterima kasih, bersyukur kepada Allah. Dan tidak pernah lupa jasa manusia lain pada kita. Hati harus mengungkapkan rasa syukur. Lidah harus mengungkapkan rasa syukur. Dan anggota badan juga harus mengungkapkan rasa syukur. Jadi kesimpulannya syukur ni merangkumi hati, merangkumi lidah dan juga merangkumi anggota. Setiap hal yang menjadi pemberian Allah kepada anda harus anda syukuri. Semua itu juga harus dengan makna mesti dengan cara yang disyariatkan. Teladan dalam semua perkara ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mensyukuri dengan hati, kalau kita nisbahkan syukur kepada Allah Ta'ala, iaitu dengan kita beriman. Kita beriman kepada Allah. Jadi orang yang tidak beriman kepada Allah, maka orang itu adalah tidak bersyukuri. Kerana syukur dengan hati itu, iaitu hati kita mengakui, mengiktiraf pemberian itu daripada Allah. Lalu kita beriman kepada Allah Ta'ala dan kita berazam untuk terus beriman kepada Allah selagi hayat kita di kandung badan dan selagi hayat kita selama sepanjang hidup kita. Kita mengakui dalam hati kita bahwasanya semua nikmat yang kita dapat itu adalah daripada Allah Ta'ala. Bersyukur dengan lidah, iaitu dengan kita melafazkan tahmid dan juga segala dipanggil puji-pujian kita kepada Allah, sanjungan kita kepada Allah. Bersyukur dengan anggota, itu dengan kita mentaati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seorang hamba bisa menjadi orang yang mensyukuri hak seorang hamba yang lain dengan menyanjungi kebaikannya. Jadi macam mana kita nak berterima kasih kepada orang lain? Kata dia, iaitu dengan kita menyanjung kebaikannya. Atau dengan membalasnya dengan yang lebih banyak dari apa yang diperbuatkannya. Dan ini termasuk sifat yang terpuji. Jadi kita bersembang dengan orang yang berjasa dengan kita itu, kita bersembang tentang dia saja, kita akan sebut kebaikan dia. Dia itu seorang yang pemurah. Saya banyak dia tolong. Itu contoh begitu. Dan kita berusaha untuk membalasnya dengan lebih baik, lebih banyak, lebih baik, lebih banyak. Atau sekurang-kurangnya kita doakan untuk dia. Jazakallahu khairul jaza. Jazakallahu khairan katsira.
Terima kasih, saya doakan kamu dimurahkan rezeki oleh Allah. Allah membalas kepada kamu dengan kebaikan yang lebih banyak daripada yang kamu beri pada saya. Nabi SAW bersabda dalam hadisnya, hadis yang diriwayatkan di Ahmad dalam musnadnya, begitu juga Imam Tirmizi dan juga Imam Adhiya Al-Maqdisi dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Yaitu kata Nabi SAW, man la yashkurin nas, man la yashkurin nasa, la yashkurillah. Sesiapa yang tidak bersyukur kepada orang, mana tidak pandai berterima kasih kepada orang lain, maka dia sebenarnya tidak bersyukur kepada Allah. Ya, orang yang tidak erti, tidak pandai, tidak erti berterima kasih, maka dia tidak bersyukur kepada Allah, kata Nabi. Adapun syukurnya kepada Allah, maka sungguhnya hal itu tidak terjadi kecuali secara kiasan belaka. Maknanya memang kita nak bersyukur kepada Allah, memang tidak akan mencapai lah. Tidak akan mencapai. Sebab tadi konsep syukur tadi ni, kita dengan kita menyanjung dan juga dengan kita membalas dengan lebih baik. Bila-bila masa pun kita tidak boleh membalas Allah Ta'ala dengan lebih baik. Dan juga kita tidak akan, kalau kita menyanjung Allah Ta'ala pun tak akan menyamai. Sanjungan kita itu tak akan boleh menyamai jasa Allah Ta'ala. Kebaikan yang Allah Ta'ala telah limpahkan seumur hidup kita, bahkan kita nak, sebab itu Imam Syafi'i rahimahullah di awal muqaddimah kitab risalah, dia kata alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmatnya, yang mana nikmat itu untuk mensyukuri nikmat itu, maka memerlukan syukur. Dia panggil syukur demi syukur, dia panggil. Maknanya tak akan pernah habis syukur kita kepada Allah Ta'ala ini. Kerana untuk bersyukur itu pun perlukan nikmat. Mana kalau Allah tidak memberi nikmat mengenal dia, ya, kita dapat mengenal dia, maka kita tak akan bersyukur kepada dia. Kita tak akan bersyukur kepada dia. Jadi nak mensyukuri itu pun memerlukan nikmat yang baru. Kita hanya boleh bersyukur kepada Allah apabila Allah memberi nikmat yang baru kepada kita, iaitu nikmat iman dan juga kesedaran. Jadi tidak akan pernah habis, tidak akan pernah mampu kita untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun syukur hamba kepada Allah, maka sungguhnya hal itu tidak terjadi kecuali secara kiasan belaka. Hanya kiasan saja, majaz saja. Karena jika dia memuji Allah, maka pujiannya itu sangat kurang memadai. Bukan tidak memadai, bahkan kurang memadai. Lebih tidak akan mencapai tahap memadai pun. Sesungguhnya dia, ini Allah, tidak terhingga pujian terhadapnya. La nuhsi sana'an alaika. Tidak terhitung pujian untuk kami muji kepadamu. Maknanya tak akan mampu untuk kami menghitung pujian yang selayaknya kamu terima, ya Allah. Sebab itu, innaka ma asnai ta'ala nafsik. Sungguhnya engkau, ya Allah, hanya engkau sajalah yang mampu memuji dirimu. Maknanya hanya Allah Ta'ala saja yang mampu untuk mencapai pujian. Hakikat pujian sebenarnya hanya Allah Ta'ala saja yang mampu untuk memuji ataupun untuk memenuhi pujian yang selayaknya dia terima. Sesungguhnya dia tidak terhingga pujian terhadapnya. Jika hamba mentaatinya, maka ketaatan itu merupakan nikmat lain yang dikurniakan Allah kepadanya. Jadi kalau kita nak muji Allah, nak bersyukur kepada Allah dengan mentaati, dengan semayang itu pun nikmat. Allah Ta'ala yang beri nikmat baru kepada kita sehingga kita dapat solat. Kita nak solat untuk
Kita nak mengerjakan salat untuk mensyukuri Allah. Kemudian kita kena salat lagi untuk mensyukuri salat itu pula. Kemudian kita kena salat lagi untuk mensyukuri salat yang kedua itu. Jadi tidak akan mampu lah untuk kita mensyukuri nikmat Allah Ta'ala. Bahkan syukur itu sendiri merupakan nikmat lain di balik nikmat yang disyukurinya. Kita bersyukur ke atas nikmat. Syukur itu sendiri pun nikmat Allah. Kesedaran kita untuk bersyukur itu sendiri pun adalah nikmat atau kurniaan daripada Allah yang perlu disyukuri pula. Bentuk terbaik dari wujud syukur kepada bagai nikmat Allah ialah tidak menggunakan nikmat-nikmat itu untuk bermaksiat kepadanya, tetapi menggunakannya untuk mentaatinya. Hal ini juga atas perkenan dan kemudahan yang diberikan Allah kepadanya. Mana Allah yang memberi. Kalau kita tidak, jadi kata dia tadi, bentuk terbaik untuk bersyukur ialah dengan kita menggunakan nikmat itu untuk mentaati Allah, tidak sekali-kali menggunakannya untuk menerhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi itu pun kita hanya boleh dapat kalau Allah mengurniakan nikmat ketaatan kepada kita. Hal ini juga atas perkenan dan kemudahan diberikan Allah. Kalau Allah tidak perkenankan, Allah tidak mudahkan kita untuk mentaati, maka kita tidak akan menjadi orang yang taat kepada Allah. Sehingga dia menjadi hamba yang bersyukur kepada Tuhannya. Jadi sebab itu syukur ini sesuatu yang kita lakukan dengan kemampuan kita dan kita tidak boleh merasai bahawasanya kita telah banyak bersyukur. Kerana masih banyak lagi lompang-lompang yang kita tidak mampu untuk penuhi sebagai tanggungjawab syukur kita kepada Allah Ta'ala. Kemudian bahagian hamba dari nama Allah Al-Hafiz. Al-Hafiz iaitu yang melihara. Tuhan yang memelihara. Sesuai dengan tuntutan ubudiyah. Jadi apa yang dapat kita belajar daripada nama Allah Ta'ala Al-Hafiz ini? Iaitu dengan kita menjadi orang yang kuat dalam menjaga apa yang diamanahkan kepada dirinya. Jadi iaitu seorang hamba itu mesti menjadi orang yang kukuh, teguh menjaga amanah yang Allah Ta'ala berikan kepada diri dia. Sesungguhnya dia telah diamanahi berbagai anggota badannya. Jadi amanah yang pertama yang Allah Ta'ala serah kepada kita ialah tubuh kita sendiri, anggota badan kita sendiri, tangan, mata, telinga, mulut dan sebagainya. Itu semua amanah yang Allah Ta'ala beri kepada kita yang kita perlu pelihara sungguh-sungguh. Maka dia mesti menjaganya sesuai dengan perintah Allah. Demikian pula dia telah diamanahi syariat Allah dan pelaksanaannya. Allah beri syariat Islam kepada kita untuk kita laksanakan yang sebaiknya, maka hendaklah kita menjaga pelaksanaan itu. Jangan kita abaikan. Demikian pula jika dia diamanahi suatu amal, maka dia mesti melaksanakan kewajipan tersebut tanpa mengurangi, menunda atau mensia-siakan. Yang orang telah diamanahkan oleh Allah menjadi pemimpin, hendaklah dia penuhi tanggungjawab kepimpinan itu. Nabi Yusuf AS berkata, Ij'alni ala khazainil ardi wa inni hafizun alim. Apabila dia di-offer oleh Al-Malik, oleh Raja Mesir untuk jawatan sebagai menteri, dan ada yang kata menteri dia offer jawatan, maka dia minta, jadikanlah aku menteri kewangan. Jadikanlah aku bendaharawan negara Mesir. Sesungguhnya aku adalah orang yang pandai menjaga, hafizun, yang pandai menjaga amanah, pandai menjaga kebenaran, dan alim dan juga berpengetahuan. Mana pandai menguruskan kewangan, mana amanah menguruskan kewangan, sampai aku tahu macam mana nak menguruskan kewangan.
Penjagaan amanah ini menuntut agar orang yang diamanahi melaksanakan perintah kerjanya, mengetahui berbagai rincian kerjanya. Mana dia perlu belajar, sentiasa belajar. Mengikuti berbagai petunjuk kerjanya. Dia kena ikut manual, ikut disiplin, ikut SOP dan sebagainya. Mengetahui berbagai hal yang dapat dimerosakkannya. Maknanya merosakkan tugas dia, merosakkan peranan dia untuk dia elak dan menyusuli segala kekurangannya. Mana segala kekurangan itu dan hendaklah dia berusaha untuk membetulkannya. Perhatikanlah, seandainya setiap pegawai bersikap demikian, mana bersikap menjaga tadi ini, mengambil belajar daripada nama Allah Ta'ala, dan dia pun sebagai pegawai dia menjaga amanah, dia menjaga harta rakyat dengan baik, dan dia menjaga dipanggil disiplin dan sebagainya. Jadi bayangkanlah bagaimana kira keadaannya, bagaimana maslahat rakyat akan terjaga, bagaimana faedah yang akan dinikmati oleh rakyat dengan pegawai yang belajar daripada nama Allah Ta'ala ini. Penjaga amanah ini Al-Hafiz di kalangan para hamba ialah orang yang menjaga anggota badan dan hatinya dan menjaga agamanya dari golaja amarah dan syahwat. Maknanya dia tidak menepikan agama semata-mata kerana mengikuti nafsu amarah dan syahwatnya. Menjaga dari tipu daya jiwa dan makar syaitan, kerana sesungguhnya dia sentiasa berada dalam keadaan dalam ancaman kehancuran. Jadi kita ni sentiasa terdedah kepada kehancuran, kebinasaan, kerana musuh-musuh kita ramai. Musuh ada dalam diri sendiri, musuh ada di luar, musuh dalam dalaman, batin yang kita tak nampak, iaitu nafsu kita sendiri, juga syaitan. Kemudian musuh luaran, orang kafir, dipanggil orang munafik dan sebagainya lagi yang sentiasa menyebarkan dakwah untuk menyesatkan kita, untuk menyesatkan anak-anak kita melalui handset, melalui televisyen, melalui aplikasi medsos, media sosial dan sebagainya. Sebab tu kita perlu menjaga, sentiasa memelihara juga menjaga diri, menjaga amanah, menjaga syariat dan sebagainya. Kita berhenti di situ, nanti insya-Allah nanti kita sambung lagi. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.